Jaidin bin Ali pengarah OSH, yang berusaha Encik Amir Hamzah bin Jamil, Timbalan Pendaftar Kanan, Jabatan Timbalan Net Chancellor Pembangunan, yang berusaha Puan IR Mohashima binti Haji Hashim, pengarah Seksyen Pengurusan Harta Tanah, yang diraikan semua pengurus pasukan dan para atlet Jabatan Timbalan Net Chancellor Pembangunan bagi Universiti Staff Game USD UTM 2022. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, syukur kita kehadirat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapatlah kita bersama-sama hadir ke majlis meraikan kontijen JTNCP University Staff Game USD UTM pada tahun ini. Para hadirin sekalian, seperti mana yang kita semua sedia maklum bahawa kejohanan University Staff Game USD UTM telah pun bermula pada 13 Jun 2022 dan telah berakhir pada 23 Julai 2022 yang lalu. Untuk makluman, kontijen JTNCP telah menghantar penyertaan sebanyak 16 acara yang melibatkan seramai 16 orang pengurus pasukan yang telah dilantik bagi mengurus dan mencari atlet bagi mewakili JTNCP bagi kejohanan yang telah dipertandingkan. Alhamdulillah, JTNCP juga telah mendapat pencapaian yang membanggakan, iaitu sebanyak 14 pungutan pingat yang diperolehi daripada beberapa acara yang telah dipertandingkan. Di antaranya ialah 1 emas, 5 perak dan 8 gangsa. Seterusnya, Sukacita Majlis ingin menjemput yang berusaha Encik Roslan bin Abdul Ghani selaku Ketua Kontijen JTNCP USC UTM 2022 untuk memberikan sepatah dua kata dalam seterusnya memberikan doa pada majlis ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha Profesor Dr. Hamdan Haji Ahmad, Timbalan dan Chancellor Pembangunan, yang bahagia Dr. Wijaya, Puan Shima dan Timbalan Pendaftar Kanan kita Encik Amir Hamzah bin Jamil, dan juga semua pengurus-pengurus dan juga atlet-atlet Jabatan TNCP sekalian, sebagai ketua kontingen yang dilantik oleh pihak pengurusan, saya amat berbesar hati dan berterima kasih kepada semua pengurus-pengurus terutamanya yang telah banyak membantu kami urus dia, yang terdiri daripada saya, Puan Siti Tumasita, Puan Siti Nazihah dan juga Encik Nizam Sa'adun. Tak nampak Encik Nizam kita pada pagi ni, sebab orangnya USR dengan aktiviti-aktiviti luar. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam menjayakan USG kita, University Staff Game. Mungkin ada yang pertama kali menyertai, mungkin ada yang dah 5 kali, mungkin ada dah 10 kali, yang dah nak pencen pun ada macam saya. Macam saya dah nak pencen lagi beberapa bulan ni. Tapi alhamdulillah semangat tu ada lagi untuk bersama-sama dengan rakan-rakan Jabatan TNCP untuk bersama-sama kita bersaing dan kita bertanding dalam keadaan yang sihat. Ya, bersaing secara sihat, tak ada dengar-dengar orang nak gaduh. Tak ada orang berlari 1 meter gaduh, sepak-sepak tak ada. InsyaAllah. Ya, lagi main bola. Kita cuma kita ada acara yang popular untuk USG yang lepas macam futsal. Kalau sepak tidak ditandingkan, bukan tak ditandingkan, katanya pihak universiti akan buat khusus pada selepas sukum, sukan antara kedua universiti Malaysia. Lepas tu akan digunakan satu. So kalau ada guru-guru atau player bola sepak terutamanya, dah boleh bersedia dengan tim lah. Sebab insyaAllah selepas sukum nanti akan ada satu liga di peringkat antara jabatan. Mungkin akan dimasuki ini oleh pihak Bila Sukan Universiti USC. Jadi kita boleh bersedia ke arah itulah. Tapi untuk USG yang telah berlangsung sepanjang kita bersama ni, kita ada 16 acara yang telah disebut di Puan Siti tadi.
telah kita harungi dan telah kita menyertai. Ada yang menang, ada yang kalah. Saya kita semua adalah adat pertandingan. Tapi di pihak Rusia, apa yang kita bantu dan kita usahakan untuk memberi keselesaan kepada pasukan-pasukan, menyertai tanpa ada rasa risau nak beli air tak ada duit, nak beli makanan tak ada duit, itu semua tu alhamdulillah pihak pengurusan, terutamanya daripada Prof SCP sendiri yang telah mengusahakan untuk kita dapat bajet untuk menjayakan USG pada kali ini. Terima kasih kepada pihak pengurusan. Thank you.